Seluar makin sendat padahal makan sikit je. Jaga-jaga, kau mungkin tengah terkena dengan 3 pembunuh senyap yang buat kau gemuk diam-diam ni. Pertama, kopi susu yang kononnya survival kit kau tu. Tahu tak, bila campur susu dengan gula, kalori dia dah sama macam makan nasi sepinggan. Yang kau telan tu semuanya lemak semata-mata. Kedua, terpedaya dengan label low fat, rendah lemak. Nak bagi sedap punya pasal, diorang buang lemak tapi curah gula melambak. Kau ingat tengah diet, rupanya tengah minum air gula. Tapi yang paling seram, nombor 3, stres. Bila asyik risau memanjang, hormon kortisol akan naik gila. Dia akan arahkan badan. Cepat, simpan semua tenaga ni jadi lemak kat perut sekarang. Nak kurus sebenarnya simple je. Tidur cukup 7 jam, minum kopi O kosong je, lepas tu tarik nafas dan jangan tekan diri sangat. Be kind to yourself. Perut buncit tu bukan sebab kuat makan, tapi sebab penat sangat. Share kat kawan yang tengah stres tu, cakap kat dia, rehatlah weh.